This is not about dia boleh hilang saya Anwar gila nanti petang nanti. Saya nak beritahu, this is not about Anwar or even Pakatan Rakyat. It's about you, anak-anak muda, masa depan anak-anak muda. Untuk menyepikan masalah rakyat. Tengok kabinet dan menteri-menteri diangkat. Seorang Cina dia kata, "Kenapa jadi menteri?" Tak ada Cina lain, jadi saya jadi menteri juga. Apa punya alasan? Boleh pantera rasuah. Susah nak pantera rasuah, tapi saya cuba. That is the quality members of our cabinet, my dear. Ada India, Hindra. Anti Melayu. Dia ambil Hindra. Hindra itu perkasa India. Ya betul. Ya. Kemudian charter dia. In the charter. Piagam. Hindra itu. Penipu. Dia tolak Melayu. Termasuk hak semua orang Melayu. Dia tolak. Terang-terang dalam piagam. Bila dia tolak hak Melayu, boleh angkat dari Timbalan Menteri. Dan kami jadi pengkhianat Melayu. Bodoh punya cakap. Hari ini, puluhan laporan polis, Anwar khianat, puluhan dikerahkan. Termasuk oleh pemuda UMNO dan Perkasa. Saya kata kamu, pacul. Cakap bunuhnya pahlawan Melayu. Bodoh pandangan kamu. Sebab bila ada pengkhianat yang menentang terang-terang, kamu tak berani bangkit. Sebab apa? Sebab Najib lantik kamu. Ingat jiwa pahlawan.